Nita seorang pelakon teater. Dia diberi watak utama sebagai Tunteja, dalam pementasan teater Tunteja. Nita sangat seronok dan teruja, sebab dia sudah lama idamkan watak permaisuri istana. Tunteja Ratna Benggala, adalah anak perempuan tunggal kepada Bendahara Seri Amardi Raja dari Pahang pada abad ke-15. Tunteja sangat jelita, dan menjadi sebutan ramai pedagang di Pahang. Kulitnya yang mulus, dengan rambut ikal mayang bersanggul Jawa memukau siapa yang memandang. Beliau ingin dipinang oleh Sultan Melaka Sultan Mahmud Syah pada masa itu. Masalahnya, beliau telah bertunang dengan Sultan Pahang. Karena itu, Hang Tua dikatakan disuruh membawa lari Tunteja ke Melaka. Tunteja mengikut Hang Tua karena cinta, tetapi rupanya beliau adalah untuk dikawinkan dengan Sultan Melaka. Karena jasa Hang Tua, dia dinaikkan pangkat menjadi Laksamana. Kesian Tunteja. Tunteja pun berkawin dengan Sultan Melaka zaman itu. Semasa Raptai, Nita dapat menghayati watak Tunteja dengan berjaya. Hari pertama, Nita ternampak kelibat permaisuri berpakaian tradisional lama Pahang kuning dengan selendang merah. Rambut dicucuk sanggul emas. Dia mengikut kelibat itu dan selepas itu hilang bersama kepulan hitam. Malam itu, Nita bermimpi berjumpa Tunteja seperti kelibat semalam. Dia seperti kesedihan dan menunjuk sesuatu pada Nita. Tapi Nita tidak paham. Semasa Raptai, Nita seperti sudah dirasuk. Lain dialog yang dia lontarkan. Tidak seperti yang ada dalam skrip. Nita menari dengan lemah gemalai begitu mengasyikkan, dengan iringan gong dan alat musik tradisional. Mata pun terjegil merah. Abis Raptai, Nita berkata, "Aku mau sarung bantal dan alas tilam kuning berbenang emas sebagai props teater." Art direktor pun terpaksa turutkan kehendak Nita. Balik rumah, Nita berkelakuan aneh. Ayahnya pun heran dengan perubahan anaknya. Mungkin anaknya terbawa-bawa watak Tunteja. Di meja solek sudah ada benang emas. Siap dengan sarung bantal dan alas tilam di atas katil Nita. Nita pun seperti orang dulu-dulu menjahit sarung bantal dan alas tilam dengan benang emas. Nita pun lantas menjahit sehingga lewat malam. Tunteja memang suka menjahit. Setelah seminggu Raptai, pementasan pun berlangsung. Nita dipuji karena watak Tunteja dibawa dengan baik sekali. Tetapi, lepas habis teater pada jam 10 malam, Nita gelak mengilai seorang-seorang. Dia dengan senyap mengambil keris, dan ingin menikam Zahrul yang memegang watak Sultan Melaka dalam drama itu. Nasib baik pelakon lelaki nampak dan sempat bersilat dan merampas keris dari tangan Nita. Selepas keris dirampas, Nita meracau dan bersuara garau. Dua pelakon lelaki memegang tangan Nita. Waktu itu Ustaz pun dipanggil. Memang Ustaz sudah standby, semasa teater berlangsung. Ustaz pun coba memulihkan Nita. Kepala Nita dipegang, dengan mulut Ustaz tidak berhenti membaca ayat kursi dan 3 kul, supaya segala roh jahat dapat keluar dari badan Nita. Alhamdulillah, Nita sedar dan kembali seperti biasa. Setelah sedar, Nita seperti kebingungan. Dia berkata seakan ada suara yang menyuruh dia membunuh Sultan Melaka. Dia seperti dikawal oleh sesuatu. Mungkin ada kebencian yang terpendam oleh Tunteja sekian lama.
Selalunya sebelum persembahan teater, bacaan Yasin dan doa selamat diadakan, tapi kali ini tidak dilakukan sebab kesuntukan massa. Mungkin sebab itu ada roh tunteja dan jin sesat yang mempengaruhi para pelakon. Apalagi teater yang berkisar tentang kisah benar orang dahulu kala. Tetapi kisah cinta tunteja memang sadis. Berkorban apa saja demi Sultan Melaka. Walaupun terpaksa bermadu kasih dengan istri lain, yaitu Putri Betara Majapahit semasa hayatnya.